sports. It's in the game. Na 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 na. Masha mi shente, masha ni shenshe. Eh, crazy boy. Eh, sekejap Zul, kau dah boleh eh? FIFA. Baik, Mat. Gimana macam betul. Gini macam baru betul, gini macam baru betul. Welcome back, Penagi Ais. Diam. Shush. Fucker eh. Tak baik. Eh, korang allow voice to be shared lah. Kau gi yang kau home button lama-lama. Biar party kan. Kau gi party, kau gi go to party. Uceh. Eh, tu dua badut mana tu? Alamak, wajar betul lah. Kena warm up lah. Ya, kita kena menang 2 match tu kalau nak promote. Mana? Kita bukan division 2 tu hari. Habis kita drop division 6. Moloh kick saya korang. Gila macam betul. Lo Azrael siapa sah? Apa? Lord Azrael. Mana kau dapat? Club squad. Mana sia? Club. Oh. Ari eh. Ari punya kawan. Ini GP apa sah ni? Gameplay Kima. Kau dengan Dani just tak ada hidup sah. Eh, aku nak tengok Ryan punya lah. Tapi Ryan tak ada. Dekat je punya main account. Kau rasa Ryan kau punya gameplay. Aku rasa dia 1000 plus mat. Aku 399, Haris 309, Aiman 278 matches. Oh, Penagi Ais not bad eh, 119. Banyak juga kau main. Tu lah, tu kan aku baru beli PS4, habis kita all the way FIFA 21. Jom kita tengok kau punya ni, Penagi Ais appearance 119, goals 30, assist 19, man of the match 8. Fui. Red card 4. Ir. Oh, red card aku 14. Babi. Kau 14. Kimak aku punya paling tinggi eh. Pak Aiman sial. Aiman yang selalu red card, aku yang paling tinggi. Yelah, kau main berapa match sah, banyak sah. Appearance 399, goals 340, assist 267,
Man of the match 42. Woohoo. Zani Haris balik punya lama. Jangan cakap Haris. Dani pun. Nak kena kidnap bodoh Squid Game. Gila babi eh. Oh, ah, panjang umur. Baru panjang umur. Aku tengok yang Ari punya yang Lord Azrael ni 4 matches played 3 goals. Man of the match 2 sial. Fuck it. Aris, kita dengar Aris. Boleh boleh. Kau baru load. So dah. Dah, aku dah dekat dalam pun. Kita tak tengok kita punya stats. Angkau kita punya clean sheet. Aku je seorang saya dapat. Clean sheet 1. Shots on target 35 yang kat squad. Squad habis tu kau tengok ah. Kau ada nama teammate kita semua. Ni kita ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita ada 8. So kau tambah lagi 3 dah full squad saja. Yee. Ah, rasa nama aku masih Ivan Maisara sia. Baik macam. Oh, kat PS4. Random mat. Aku ni Toby Pain. Oh, player eh. Kau punya player eh. Lah. Baik macam. Wah, Danis tu. Danis yang kidnap. Ah, serius lah, Mat. Cari jersey cantik amat. Roma macam tak cantik lah. Manage customize kit. Blah. Customize kita kasih. Inter Milan. Oh, nah. Patek. French. Hello. Yeah, boss. Hello. Say it, sir. Sialan, kau nak lancar lain macam. Ui, baju ni cantik saya. Carlsberg. Korang nak Carlsberg? Tiger beer pula kau. Abuchi. Oh, tak boleh tukar nama team eh. Motherfucker. Tak ada, aku nak tukar Abuchi tapi without the apa ni? Weird special weird character. Ah, special character. Orang ingatkan nama kita Abu Dan. Proklam ni holiday absent. Jack mak kau. Ah.
Apa-apa. Apa? Ya, ya, aku jadi captain. Gila aku nak jadi captain, nanti semua overwork. As. Aw. Wan. Kantoi babi. Allahu Akbar. Sialah mat. Aku full blast satu. Apa tu tak tengok tu? Macam UXM je. Tak ah, ni yang KL yang cerita gangster kat Suria tu. Oh. Oh. Lain macam. Ada yang bodoh macam babi. Lain macam. Macam ha saya. Are you guys ready?